playing card. Apa ni nak kain ring lo? Top three ya. Kalang pakar ring lo masih ya. Playing card hijau ke kalna piang ke keng shim shim. Looks. Imut hem. Ayo nang lo tiro. Lo. Imut hei vekangin. Ayo nang lo turang ayang. Tikan card. Tian stop it. Idu bera stop. Stop. Kata. Ikat tu kan susang. Kata. Kesar pika. Misai sakro. Idu le I number po. Kata yang tu ni. Hey, ini mesti yang in. Asal teh tolong tiro. Tian kan, kafol tengah. Zero. Zero. Oh, kian share don. Ama saya ini hair trick hit. Aming tu kissing card trick antin ya. Tu nak ke card? Seven of hearts. Oza. Ozaka. Hey, he can save it. Tuang keman. Zero, zero. Kan set dia malo. Lo tik leh Tony mo. Zero, zero. Kita. Ikut. Iri dua, ingat lang. Kau mau orang lagi. Ikat kau siapa tu lah? Hehe. Mengenai nahi, mei alin, mei angin al al tin. Cakro, cakro. Inwan trom boy laut tak. Asam kau yang halal ni aku. Jangan ring lo. Okay, ring. Ikat kau. Kaladon. Kau ilawin. Ace of Cups to Roy Card. Sorry, man. Hello, man. I don't know your name. Hello, Mr.